kita ni ialah cerita kekeluargaan. It's a family story. Basically, it's about a story of a couple yang kahwin dah lama and finally they get a son. And only later to find out anak tu ialah anak autism. Filem Redo Beautiful Pain ni memang amat mencabar bagi saya sebab ni first filem yang filem ataupun cerita yang saya kena lakukan watak lain daripada yang lain. Peranan saya dalam filem Redo ini, saya membawa watak Razlan, seorang bapa yang mempunyai seorang anak, Daniel, seorang kanak-kanak autism. Masa audition dia suruh Jun yang bawa ke watak Alina. Maknanya senatural saya lah menjadi Alina. Perasaan saya apabila ditawarkan untuk memegang salah satu watak dalam filem ini, saya sangat teruja sekali. Pertamanya kerana pendekatan yang ingin disampaikan tu kepada masyarakat, to create awareness about autism. Sebelum ni saya tak pernah tahu pun pasal autism ni. So semua ni start bila saya tahu pasal autism ni bila saya buat research pasal filem ni sebelum saya shoot. Baru saya tahu autism ni macam mana, kanak-kanak dia macam mana. Saya melakonkan watak sebagai Azim di dalam filem Redo Beautiful Pain. Cerita ini dia memaparkan tentang realiti kehidupan di mana benda itu wujud. Memang bukan berimajinasi. Memang lahir, memang ada di kalangan kita. Satu, kalau secara macam secara generalnya ada yang keluarga yang ada anak macam ni, dia tak tahu yang anak dia tu autism. Oh, apa kau arti wira, duhai abang. Rasa macam susah sangat nak buat. Lepas tu dah dapat nak syuting. Hari pertama syuting dah boleh lah sikit-sikit lah. Untuk benar dekat very nice dah. Banyak meaning in the show. It's a beautiful show. I'm sure siapa yang datang tengok mesti tersentuh. Jadi even Nasum itu pun saya tahu benda ni pun melalui cerita ini. Saya harap penonton rakyat Malaysia akan respect budak-budak macam ni dengan keluarga dia. Macam mana susah payah parents jaga anak dia dengan tak ada discrimination at all, and we shouldn't discriminate. I rasa. Hai, jangan lupa saksikan filem Redo akan datang, and jangan terlepas, alright? So please come and watch our movie. Sila tonton beramai-ramai ya. Thank you. Jangan lupa saksikan filem Redo Beautiful Pain akan datang di pawagam berhampiran anda. Jumpa anda di sana. Selamat menonton.